Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fida 17, pada hari ini satu review untuk tuan-tuan dan perempuan berkaitan tentang set racing keris 110 57mm daripada Espada. Tuan-tuan dan perempuan, sebelum ini kita sudah buat banyak review berkaitan tentang barangan racing keris 110. Tetapi pada hari ini kita buat dengan lebih detail lagi supaya kita nak bagi kefahaman kepada tuan-tuan dan perempuan dengan kita mengira daripada saiz kawah, daripada saiz in dan juga X exhaust dan juga carburetor punya mulut, kita kira dekat tuan-tuan dan perempuan saiz slip, kita kira dekat osku semua tuan-tuan dan perempuan tentang lubang yang berada di blok tu, dan kita explain dengan lebih detail tentang spek 57mm daripada Espada kita pada hari ini. Sebelum saya menyelam dengan lebih mendalam lagi tentang set racing yang berada di hadapan kita pada hari ini, ingin saya bagi tahu dekat tuan-tuan dan perempuan bahawa kita bukan sahaja buat review, malah kita juga menjual barangan ini. Okey, bukan sekadar barangan yang berada di hadapan kita pada hari ini sahaja, tetapi kita juga ada jual barangan-barangan lain seperti bearing engine, crankshaft, wiring, okey, dan sebagainya lah, banyak lagi barangan racing yang kita jual. Tuan-tuan dan perempuan, jangan pernah malu bertanya kita, okey? Tak ada masalah, boleh terus PM kita dan kita sedia untuk memberitahu kepada tuan-tuan dan perempuan dan melayan tuan-tuan dan perempuan dengan cara memberikan informasi, memberikan nasihat, memberikan pendapat berkaitan tentang barangan motosikal. Tak ada masalah, okey? Boleh terus contact kita sahaja. Baik, selain daripada tu, jika tuan-tuan dan perempuan nak tengok lagi banyak lagi barangan yang kita jual, tuan-tuan dan perempuan boleh terus pergi ke Shopee kita, shopee.com.my/1fira17. Yang telah saya cakapkan tu ialah di tuan-tuan dan puan boleh tengok nombor telefon dan juga link di ruangan description. Kita sudah letak di bahagian bawah tu ya, supaya ia memudahkan tuan-tuan dan puan senang untuk contact kita nanti. Kita nak bagi tahu sedikit sebanyak tentang set racing keris 110 yang berada di hadapan kita pada hari ini. Pertama sekali, set racing ini ialah set racing yang PNP kerana saiz 57mm. Keris 110 tak perlu buat rebound engine. Set ini juga tak perlu untuk kita modify crankshaft yang lebih besar dan lebih panjang. Maksud saya ialah jet rod lah. Okey, kerana set ini memang kita buat untuk spek standard engine dan jet rod. Penonton setia channel Warizwan dan pernah pergi ke Shopee kita, ini ialah set racing Shopee 57mm. Okey, tuan-tuan dan perempuan boleh dapat set racing yang seperti ini. Okey, tetapi ikut spesifikasi yang tuan-tuan dan perempuan nak lah. Okey, macam yang spek yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan ini ialah spek yang kita sesuaikan dengan permintaan daripada customer. Contoh permintaan daripada customer pelbagai, okey, pelbagai. Antaranya ialah dia orang nak buat cut cross. Yang kedua, nak buat main pickup. Yang ketiga, nak buat main top speed. Yang keempat, nak buat main skilo dan sebagainya lah. Okey, ataupun nak buat main nopok. Okey, nopok ataupun spek wheelie lah. So, banyak request daripada customer. So, ini adalah salah satunya. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, clutch. Okey, selalunya macam set racing sebelum ni, kita tunjuk racing B3-in-1. Tuan-tuan dan puan boleh pilih racing B3-in-1 ataupun cozy dan juga spring valve daripada GTC seperti ini. Yang kedua blok, tuan-tuan dan puan boleh pilih Espada ataupun cozy. Okey, carburetor NSR-150, TS-125 ataupun Wave-125, coil racing B ataupun cozy. Ataupun senang macam ni lah. Sebenarnya kita tak boleh campur-campur sangat kalau benda tu tak kita panggil sebagai sepadan. Okey, macam campuran yang dihadapan ni ialah campuran yang sepadan untuk spek yang customer kita minta. Kalau tuan-tuan perempuan tak tahu nak campur yang mana satu, kita sarankan terus contact kita. Kita bagi nasihat daripada A to Z, tak ada masalah. Okey, jom. Kita nak bagi tahu dekat sini ya bahawa kalau set racing yang tuan-tuan perempuan tengok di dalam Shopee kita tu, set racing mesti ada sekali dengan CDI color orange. Kita dah takkan bagi CDI color orange tu. Okey, CDI color orange tu kerana CDI orange tu customer yang sebelum ni ada orang ada complain balik dengan kita. Susah nak set. Sebab CDI yang color orange yang saya bagi dalam Shopee tu ialah CDI adjustable. Okey, CDI adjustable ada 10 mapping daripada Asia Part brand Yoshi Power tu. Okey, untuk set racing ni sebenarnya dia boleh setting tetapi susah. Okey, banyak komen dekat luar sana tak boleh buat dan kita pula dah tak buat pemasangan. So, bila motor tak ada depan kita, susah, okey? Untuk kita nak bagi tahu dekat customer kita macam mana cara untuk nak setting. Jadi, apa yang kita buat, kita R&D sekali lagi.
Maksudnya motosikal kita yang existing yang sudah dimasukkan spek 57 seperti mana yang depan ni, kita try CDI mana yang tune yang tak perlu pening kepala nak modify. Selepas kita cuba brand CDI daripada Arata, CDI daripada Cozy, okey. Kita cari punya cari, kita test CDI daripada Espada, kita test dengan spek 60, spek 57, CDI Espada ni boleh support dengan jayanya. So selepas ini takkan ada lagi CDI Orient Adjustable, kita akan bagi CDI Espada seperti ini. Okey, satu mukadimah yang agak panjang kepada tuan-tuan dan puan-puan. So, mari kita tengok satu persatu barangan racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Ingat ya, spek 60, spek 57 dah takkan dapat CDI yang color urine, terus akan dapat CDI yang Espada. Okey. So, tuan-tuan dan puan-puan, jom kita tengok barangan yang ada di hadapan kita pada hari ini. So, pertama, kita ada heat racing 23.5, 27.5 daripada Espada, didatangkan sekali dengan valve dan juga cam. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, ini ialah heat kosong. Carburetor 28mm NSR150 daripada API. Kenapa kita rekomendasikan tuan-tuan dan puan ambil brand daripada API? Tengoklah di channel YouTube kita, search carburetor NSR150 API review. Kita buka satu persatu strike dalam, kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan apakah kelebihan NSR150 daripada API. Saya bagi tahu dulu, secara khususnya NSR150 daripada API ni memang dia ikut kualiti seperti original. Okey, kalau kita tengok daripada segi berat, daripada segi timah dalam, slide dalam, semua kita tengok spek seperti original. Mudah setting, cantik kalau kita pakai brand daripada API ni. Okey, yang ketiga ialah Espada, CDI daripada Espada seperti mana yang saya telah explainkan tadi. Clutch plate daripada Cozy, material Kevlar, clutch spring daripada GTC, X1 soft, coil racing B untuk Chris, block Espada Chris 110 57mm, gasket top daripada Apple Chris 110 bersaiz 58mm. Okey, so set racing yang berada di hadapan kita pada hari ini ialah set racing seperti mana yang saya telah cakapkan tadi dengan item-item tersebut. Walau bagaimanapun, kita bukan just nak cakap dan tuan-tuan dan puan tengok sahaja video ni, malah kita nak ambil satu-satu dan kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan, okey, betapa bagusnya barangan yang original ni, apakah marking dia, macam mana kita nak tahu. Okey, jom kita saksikan satu persatu. Okey, kita mulakan dengan camshaft. Okey, camshaft ini didatangkan sekali dengan head ya. Okey, saya minta maaf kerana kali ni kita menggunakan wide camera, so kalau kita dekatkan kita tak nampak sangat tulisan. Oh, kita nampak eh kat situ. Okey. Tetapi tidak boleh dijelaskanlah. Okey. So dekat situ, cam yang kita dapat dalam set ni ialah camshaft high speed, high cam S4. Walau bagaimanapun, camshaft ni kita boleh request daripada Espada sendiri. Okey, kita nak low cam, kita nak high cam ataupun kita nak cam standard. Okey, boleh request dengan kita lah. So kita akan bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan spek mana yang sesuai dengan tuan-tuan dan puan, mengikut kepada cara tuan-tuan dan puan nak pakai. Okey. So kali ini high cam S4 daripada high speed. Okey, high speed tu ialah brand. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, high speed dan juga Espada ni dia satu, kita panggil sebagai satu satu brand lah. Okey, di mana high speed ialah anak syarikat daripada Espada. So, dekat sini kita ada head racing daripada Espada. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, Espada sebenarnya ada fake ataupun local di luar sana, Espada yang tak original. So, macam mana kita nak trace, macam mana kita nak tahu? Okey. So, basic yang tuan-tuan dan puan kena tahu adalah sebenarnya pada head Espada, kalau original dia mesti akan ada marking Espada dekatnya. Okay, so okay, dekat sini. Okay, Espada dekat situ. Ini ialah tembak laser, bukan stiker, bukan diukir dengan tangan. Ini ialah tembak laser. So daripada kilat Espada sendiri, dia tembak laser, kita tak boleh buang benda ni. Okay, tak boleh buang, permanent. Okay, so head ni head kosong eh, didatangkan sekali dengan head dengan, valve dan juga cam sahaja. Okey, so walau bagaimanapun, tuan-tuan pun boleh tengok daripada segi fizikal, dia punya build material memang sangat cantik. Okey, tengok di bahagian tepi, sangat cantik. Okey, dan tengok bahagian atas. Okey, walau bagaimanapun, seperti saya janjikan tadi, kita nak ukur bahagian kawah. Okey, daripada segi luaran dia ni dan juga dalaman dia ni, besar mana. Okey, dan juga kita panggil sebagai, kita kira lubang carburetor dan juga lubang exhaust. So, kita nak kira dekat bahagian ni lah. Okey, so bahagian luar eh. Okey, bahagian luar dulu. Okey, kita kira dekat sini. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, bahagian luar kita dapat sekitar 52mm ataupun 5.2 cm. Okey, dan bahagian dalam pula kita dapat sekitar 48mm ataupun 4.2 cm. Okey, bahagian luar dan juga bahagian dalam. So, tuan-tuan dan puan dah tahulah.
Okey, blok saiz apa yang sesuai dengan head ni, okey? Dan bagi tahu dekat komen, head ni saiz apa? Untuk beritahu tuan-tuan dan puan, valve saiz 23.5, 27.5, 23.5 yang kecil, 27.5 yang besar, 23.5 ni adalah untuk exhaust dan juga 27.5 ialah untuk carburetor. Okey? So, jom kita tengok lubang ini pula. Okey, so lubang dekat sini, kalau kita kira guna pembaris, bahagian dalam dia sekitar 22 sekitar 22 mm ataupun 2.2 cm. Dan juga bahagian exhaust dia pula, kalau kita kira di sini sekitar 18 mm ataupun 1.8 cm. Okey. So sebenarnya ada customer yang akan tanya kita, "Bosku, kalau head racing kita dapat 23.5 27.5 daripada Espada ni, perlu tak kita buat porting lagi pada lubang exhaust dan juga lubang carburetor ni lah?" Okey. So sebenarnya itu bergantung kepada pemain tuan-tuan dan puan. Kalau pemain tuan-tuan dan puan nak buat lagi polish dan porting pada bahagian exhaust dan juga carburetor ni, terpulang. Okey, kerana yang ni dia main dengan ratio daripada segi compression ratio dan sebagainya. Okey. Semakin besar kita buat bahagian ni, semakin kurang kita panggil sebagai compression. So yang ni bermain pada compression, saya serahkan kepada pemain tuan-tuan dan puan-puan lah. Okey. Ataupun kalau nak nasihat pada kita, kita boleh bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan-puan. Macam mana? Boleh terus PM kita di nombor WhatsApp seperti mana di atas tu. So dekat sini carburetor NSR150 daripada API. Sangat cantik kalau kita tengok daripada segi marking carburetor, fizikal dan semuanya. Memang sama seperti NSR150 yang original. Okey. Tetapi dengan harga yang lebih murah, dan untuk mengetahui tuan-tuan dan puan, API ni ialah brand daripada Malaysia. So carburetor ni dibuat di Malaysia, bukan di Thailand. So macam mana kita nak tengok dekat sini? NSR150 ni dia marking dia sama ori ataupun tidak, dia ada kehin dekat sini dan nombor kod PE74A ni dan sebagainya lah. Okey. So saya minta maaf mungkin tak nampak aku dalam kamera ni. Okey, kalau nak gambar yang lebih detail boleh minta dengan kita lah. Okey, so ini ialah physical carburetor daripada API NSR150. Okey, dia datangkan satu set 28 mm punya saiz lah. Okey. Untuk carburetor lain bersaiz 28 mm, sesuai tak seperti Powerjet Uma, Powerjet Satco ataupun 28 mm yang lain lah? Senang. Jawapannya ialah sesuai sahaja, as long as carburetor itu sesuai set. Okey, kerana carburetor 28 mm, blok saiz 57, head saiz ni sangat sesuai. Okey. So, kita teruskan dengan CDI daripada Espada. Okey. Sebenarnya Espada ni made in mana? Okey, tak sempat saya bagi tahu di awal video tadi. Espada ni sebenarnya made in Taiwan, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan Taiwan. Okey, tetapi barangan daripada Taiwan ni okey ke? Okey, soalan saya kepada tuan-tuan dan puan semula. Boleh tak tuan-tuan dan puan buktikan kepada saya barangan yang kita memang well known daripada sebuah negara ini, iaitu Jepun, semua barangan daripada Jepun semuanya berkualiti? Boleh tak? Okey, janji dan jaminkan kepada saya. Jawapannya ialah tidak boleh. Seperti mana di Malaysia, seperti mana di Taiwan, seperti mana di China, seperti mana di negara-negara lain pun, sebenarnya ada brand yang mereka keluarkan, brand tu memang sangat bagus, di mana kualiti yang digunakan ialah kualiti yang bagus, dan ada mereka keluarkan kualiti yang tak bagus, bergantung kepada harga dia lah. Okay. So salah satu brand yang okay sebenarnya, yang well known di Malaysia, Espada ni semua orang tahulah. Okay. Yang mana dah main motor lama mesti dah tahulah Espada ni. Sangat famous. Okey, sekurang-kurangnya pernah lihat lah. Okey, tak pernah kaji pun tak apa, tetapi pernah lihat brand Espada kotak kuning macam ni. Okey. Brand Espada ni di antara brand yang bagus daripada Taiwan. Boleh tengok dekat situ Taiwan Technology ya. Okey. Ini adalah untuk Chris 110 versi 6 pin. Okey, kita ada Chris 1, kita ada Chris 2. Chris 1 6 pin, Chris 2 8 pin. Okey, tengok dulu Chris 110 tuan-tuan dan puan tu ada 6 pin ataupun 8 pin. Confirmkan kepada saya, barulah tuan-tuan dan puan boleh pilih. Okey, CDI yang mana yang bagus, yang fit dengan jentera tuan-tuan dan puan tu. Okey. So, apakah fungsi CDI racing? CDI racing ni adalah untuk menambahkan api dan juga unlock di cut off. Okey. Apakah dimaksudkan menambahkan api dengan membuang cut off? Okey, menambahkan api adalah dengan cara dia meningkatkan kita panggil sebagai kadar api yang boleh ditambahkan pada coil racing, seterusnya kepada plug racing dan juga kepada kebuk pembakaran. Okey. Dan juga pada cut off ni pula. Contoh macam motosikal kita mempunyai cut off 8,000, dia akan unlock sehingga 20,000 ataupun dipanggil sebagai unlimited lah, kerana kita punya fizikal motosikal kita ni yang standard ni pun, kalau kita overram sampai habis walaupun kita pakai CDI racing, dia takkan terus sampai ke 20,000. Okey, kerana nak sampai ke 20,000 dia mempunyai memerlukan okey crankshaft power yang sangat banyak.
Okey, untuk motosikal capture 150cc ni sangat-sangat susah untuk sampai ke 20,000. Sebab itulah kita panggil, kalau CDI racing ni terus kita panggil sebagai CDI unlimited power. Okey. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, okey, CDI Espada ni bagus, dia adalah satu dia ada ni lah, okey. Ada tempat kunci ni. Sebab kadang-kadang kalau beli CDI racing yang lain, kadang-kadang dia tak ada kunci ni. So tuan-tuan dan puan kena ikat dengan kabel tie. Okey, ada ke spek seperti mana original lah. Okey, seterusnya ialah kita nak ambil clutch plate daripada cozy ini sendiri. Okay, material Kevlar. Okay, so kita akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan. Ini adalah kita panggil sebagai material Kevlar. Apa kebaikan material Kevlar? Kita akan tunjukkan sekejap lagi. Kerana sudah di-explainkan di belakang kotak ni macam mana. Okay, Kevlar ni berfungsi dan apa kebaikan dia berbanding dengan clutch plate standard. Jika tuan-tuan dan puan tengok dekat sini, ini adalah kita panggil sebagai clutch plate Kevlar untuk keris 110. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, copper based semi metallic material Kevlar technology. So setiap material Kevlar dia menggunakan copper based semi metallic materials. Copper based, okey. So maksudnya kalau tuan-tuan dan puan bermain dengan barangan yang copper based ni, semi metallic, okey, maksudnya kualiti yang digunakan dalam ni ialah kualiti yang baguslah. Okey. Clutch plate racing yang lain dengan harga yang lebih murah, kadang-kadang diorang tak ada kita panggil sebagai kualiti. Bila tak ada kualiti, dia menyebabkan clutch plate tu cepat makan. Untuk material Kevlar, dia menggunakan semi metallic punya material. Di mana kalau tuan-tuan dan puan tahu, semi metallic ni adalah digunakan untuk kita panggil sebagai memanjangkan lagi, okey, usia yang boleh digunakan untuk clutch plate tersebut. Okey. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan boleh tengok dekat sini, product features. First new formula in the market using copper based semi metallic. Okay, material Kevlar technology untuk clutch plate. Okay, so Kevlar ni di antara first formula lah, okay, yang digunakan copper based semi metallic ni kepada clutch plate. Okay, apa yang bagus dia adalah pick up steadily. Maksudnya pick up memang naik lah. High up slope capability. Okay, kita punya response engine meningkat dengan secara high slope. Okay, compared with the existing in the market. Okay, existing in the market tu maksudnya clutch plate standard ataupun clutch plate yang menggunakan material yang biasa. Lower abrasion minimize damage to the clutch plate. Material yang copper based semi metallic ini mengurangkan damage yang boleh berlaku kepada clutch plate jika berlaku kita panggil sebagai clutch slip lah. Okay, so dia boleh mengurangkan. Okay, kalau kita ni jenis kaki yang main gear, okay, main gear, selalu main gear, main clutch. Yang tu kadang-kadang kalau kita pakai clutch plate biasa, dia cepat haus. Sebab apa? Kita mengkenakan tekanan kepada clutch plate tersebut. Untuk yang brand Kevlar ni, dia bagus dia ialah dia boleh minimize the damage to the clutch plate walaupun tuan-tuan kenakan pressure yang tinggi. Okay, fade resistance, stable performance. Maksudnya dia tak macam kita panggil sebagai kadang-kadang kita bawa motor tu, kadang-kadang clutch dia rasa tak best, lepas tu esok pula rasa okay pula, dusa bawa tak okay. Dia stable performance. Maksudnya kalau dia pasang benda ni, dia tak ada macam okey tak okey, okey tak okey. So long service life macam biasa, kita boleh gunakan, kita boleh menggunakan clutch plate ni dalam masa jangka hayat yang lama. Okay. So our product are manufactured under rigorously strict levels of quality control. Maksudnya dekat sini adalah mereka mengenakan kita panggil sebagai QC, tahap QC yang strict, okay, ataupun yang tegas kepada semua pekerja dia supaya tak dapat melakukan kesilapan yang boleh menyebabkan kualiti ini terjejas. Okey, itu yang bagus daripada Cozy. Original lah, daripada Mototan, supplier dia ialah Mototan. So dekat sini ialah spin clutch daripada GTC ya. Okey, pengedar GT Cycle, Soft X1. Okey, untuk tuan-tuan dan puan, bila tengok soft dekat sini, spin clutch tu dia bukan betul-betul soft. Okey, lagi soft daripada standard, bukan. Okey, dia hard sikit daripada standard. Maksudnya ini ialah medium lah, medium. Okay, medium. So kalau spring valve yang lain yang lebih tebal seperti racing B, yang tu dah dikira sebagai hard, keras. Okay, kenapa didatangkan dengan 6 spring? Mesti ada yang tertanya-tanya dekat saya. Okay, sebenarnya untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, okay, pada sesiapa yang tak tahu, keris 110 dan juga wave 125 ni di antara motor yang special lah bagi saya. Sebab apa? Bahagian clutch itu sudah didatangkan sekali dengan 6 spring. Untuk pengetahuan tuan-tuan, motor lain seperti Wave 110 EX5, okey, lepas tu kita tengok Chris 100, okey, Chris 100 sendiri, yang ni 110 ya, 100 punya lain, okey, lepas tu kita tengok motor-motor kapcang yang lain, AC135 di antaranya, Y15ZR, semua menggunakan 4 spring punya crash tu. Untuk
Chris dan juga Wave125 sahaja menggunakan Nubspeed. Sebab itulah kalau kita search di Shopee, di internet ataupun kita tanya seller-seller, bosku, ada tak Hyperclass untuk Chris 110? Ada tak Hyperclass untuk Wave125? Jawapannya ialah tak ada, tak pernah wujud. Sebab apa? Clash Standard sendiri pun sudah menggunakan Nubspeed. Apakah yang dimaksudkan dengan Hyperclass sebenarnya? Hyperclass tu ialah kita panggil sebagai clash yang sudah modified kepada spring yang lebih tinggi daripada yang standard. Contoh macam ES5, standard clash untuk ES5 ialah 4 spring. So Hyperclash menambahkan 2 spring ataupun 1 spring, sebab Hyperclash ada juga 5 spring. Nampak? So Chris ni special dia dah 6 spring. Tuan-tuan perempuan hanya perlu pergi ke kedai membeli clash plate dan juga spring sahaja. Okay, untuk tambahkan performance pada clash tu. Okay, untuk ES5, diorang kena beli Hyperclash 1 set di mana harga boleh makan sampai 100 lebih. Okay, so dekat sini kita ada coil racing daripada Racing B. Apa yang bagus dia coil daripada Racing B ni adalah didatangkan sekali dengan plug cap. Tak perlu lagi tuan-tuan pun perlu modify kepala plug cap standard tu, pakai pula sekali dengan coil ni. Tak perlu lagi kerana ni sudah dimasukkan dengan satu set. Terus tukar satu set terus coil body tuan-tuan pun. Okay, so apa yang bagus tentang coil racing ni adalah selepas api yang kuat dapat ditembak daripada CDI. Okay, di sini dapat menyalurkan api yang kuat tu kerana penyalur api kepada plug ialah daripada coil body. Okey, coil body dekat mana di selalunya ditambatkan pada bahagian tengah body itulah. Okey. So dekat sini kalau tuan-tuan puan boleh tengok, okey. Dekat situ ada tulisan kat situ, saya minta maaflah, ini menggunakan wide camera. Dia mungkin tak nampak sikit. Okey. Kabel yang digunakan adalah kabel power . Okey, custom power cable. Custom power cable high definition plus. Okey, material yang digunakan di dalam ni ialah copper. Copper yang sangat bagus, copper yang sangat tebal. Kalau tuan-tuan puan boleh tengok video saya yang review coil racing dan juga coil standard, tuan-tuan puan boleh tengok betapa huge perbezaan antara coil standard dan juga coil racing. Di mana coil standard sangat nipis. Okey. Coil racing dalam dia sangat tebal. Itu yang bagus dia. Okey. So tukarlah coil ni untuk menambahkan lagi rasa api dalam enjin tu. Okey, dan sekarang ni kita ada satu gasket top daripada Apple. So apa yang bagus gasket top daripada Apple ialah dia menggunakan new sponge coat material. Sudah lama lah sebenarnya ni, tetapi dikatakan sebagai baru jugalah sebab sebelum ni tidak menggunakan sponge coat material. Okey, dan juga guarantee asbestos free di mana dia memang tak berhabuk. Okey, dan dekat sini dia adalah kita panggil sebagai accident oil dan juga water resistant, tak mudah rosak. Okey, so dia datangkan satu set sekali dengan stiker dekat sini. Okey, dia sebenarnya leak proof, okay, boleh tahan high pressure. So di antara gasket yang bagus di Malaysia. Dan juga yang terakhir kita nak tunjuk kat sini kepada tuan-tuan umpan ialah blok daripada Espada sendiri. Okay, untuk pengetahuan tuan-tuan umpan, blok daripada Espada macam mana kita nak tahu original ataupun tidak, tengok build quality. Okay, macam blok ni sangat smooth. Kalau kita tengok, sangat smooth. Okay, boleh tengok dekat bahagian ni. Okay, tengok dekat bahagian tepi ni. Okay, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, kita akan kira saiz slip dan juga saiz lubang ni kepada tuan-tuan dan puan. Walaubagaimanapun, kita tengok di bahagian piston dulu. Piston yang digunakan ialah piston high compress. Kalau kita letak di bahagian tepi ni, boleh nampak bonggol lah, tinggi dekat sini. Okay, so di mana ini ialah piston high compression. Okay, sebenarnya ada pemain yang nak piston low compression. Okay, piston flat ke dalam ke bawah. Okay, terbenam ke bawah tu. Yang tu sebenarnya, kalau tuan-tuan dan puan nak tanya saya, sebenarnya perlu tanya pemain tuan-tuan dan puan-puan dulu. Macam mana pemain tuan-tuan dan puan nak setting. Okay, compression ratio kepada kita panggil sebagai jentera tuan-tuan dan puan-puan tu. Macam mana tuan-tuan dan puan nak setting. Kadang-kadang kalau pemain request kena cari piston yang jenis terbenam ke dalam, tuan-tuan dan puan kena carilah sebab pemain tu pandai setting macam tu. Okay. Dan juga kebiasaannya piston high compress ni dia sebenarnya kelebihan pada pickup. Kerana compression yang tinggi, selalunya dia akan support bahagian pickup tu. Okey, supaya dia boleh push lebih banyak daripada piston yang lebih terbenam kepada dalam tu. Okey, sebenarnya itu mengikut pada satu pemain, kerana saya pernah jumpa satu pemain yang boleh setting piston yang terbenam ke dalam tu tapi buat pickup. Okey. So ya, sebenarnya bergantung pada kelebihan pemain masing-masing macam mana cara dia nak setting. So boleh trace dekat sini lah Espada. Macam biasa ditembakkan dengan laser. Barang daripada Espada memang akan buat marking pada setiap barangan mereka untuk mengelakkan orang lain ambil brand ni dan juga jual di dalam kotak yang lain. Ha, so berhati-hati bosku. Okay, so macam biasa kita nak kira dekat sini saiz lubang tu gunakan pembaris. Macam biasa kita kira lebih kurang dekat sini ialah 22 lah.
Kena tengok dekat sini lah. Okay, saiz ni ialah 22mm ataupun 2.2cm. Dan juga saiz slip dia. Okay, slip ni dia lebih tebal daripada saiz 60 lah. Okay, sebenarnya slip ni kita boleh kira sekarang. Okay, untuk pengetahuan tuan-tuan puan, kita kira daripada luar ni ke luar ni, bukan bahagian dalam eh. Dalam, kita dah tahu dah saiz 60. Okay, sama macam saiz piston. Luar ni macam mana? Okay, so saiz luar dia ialah lebih kurang dekat sini 61mm. Okay, 61mm. So, memang confirm PNP. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, kita ada jual 60mm. Okay, blok daripada Espada untuk kris 110 yang bersaiz slip luar 61.5mm, di mana agak nipis dan juga PNP. So kalau nak masuk spek 60 pun PNP sebenarnya, tetapi slip ni nipis sikit. Kalau dekat sini boleh tengok, okay, boleh nampak fizikal besi ni tebal. Tetapi untuk yang kris 110 60mm tu dia nipis sedikit. Okay, so itulah apa yang saya ingin cakapkan daripada A to Z tentang barangan racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Saya harap tuan-tuan pun faham tentang apa yang saya ingin sampaikan. Kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan pun boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753, 0136031753, atau boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1fida17, dan semua detail sudah diletakkan di ruangan description supaya ia memudahkan tuan-tuan pun kontak kita dengan lebih mudah. Walau bagaimanapun tuan-tuan pun, jangan lupa juga untuk tekan like, subscribe dan juga share, kerana itu membantu mengembangkan lagi channel Warizuan ini dengan lebih besar. Okay, di mana kalau tuan-tuan boleh support channel ni, kita boleh buat review dengan lebih banyak lagi berkaitan tentang barangan racing. Bukan sekadar tu, kita boleh mengembangkan lagi channel Warizuan ini daripada segi review semua barang, daripada segi gaming, daripada segi automotif seperti kereta dan sebagainya, dan lain-lain lagi. Baik tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian terima kasih. Bye-bye bosku. Video ni dibawakan oleh produk Was. Siapa yang minat, boleh tengok link bawah. Was and Price. And the... yeah. Dia tengok baju ni elok. Dia punya keng sedap ke. Okay. Kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok T ni. Boleh ni saya pakai. Itulah. Assalamualaikum.